Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay. Hari ini saya nak cerita sikit tentang ketuat pada bahagian. Orang lelaki. Okay. Ketuat ni disebabkan oleh human papilloma virus, HPV virus. Okay. Bila berlaku hubungan kelamin, okay, bila ada luka pada kulit tu, so kuman tu, virus tu akan masuk ke dalam kulit, lepas tu dia akan membesar. Okay? Ha, itu ada ketuat. So, persoalannya, ketuat ni boleh jadi kanser atau tak? Atau boleh membahayakan? Okay. Sebelum tu, kita tahu jenis-jenis ketua, apa ni, HPV tu. Sebab HPV ni ada banyak jenis, dalam 30 ke 40 jenis HPV. So, jenis-jenis ni yang menentukan ia tu jadi ketuat ataupun boleh berisiko untuk jadi kanser. Okay. So, kalau seseorang itu dijangkiti oleh HPV yang benign, yang tidak berisiko untuk jadi kanser, so biasa dia akan jadi ketuat sahaja. So, ketuat tu tak akan jadi kanser. Tetapi, jika dia dijangkiti oleh HPV yang ada malignant, okay, berisiko untuk jadi malignant, so orang ini akan berisiko untuk dapat kanser. Okay, jangkitan tu berisiko untuk jadi kanser. So kena tahu yang tu. So biasanya ketuat ni kita tengok dia bentuk dia macam cauliflower, okay, macam kobis bunga, ya, besar macam kobis bunga, macam tu. Dia berada pada kulit biasanya, ya. Okay, dan rawatan dia biasa ada ubat dia, okay, untuk matikan dia. Tapi biasanya saya tak sarankan sangat, sebab biasanya bila kita letak tu dia akan sakit, sebab tempat tu tempat sensitif. Bila tempat sensitif, bila kita bagi ubat tu, dia akan rasa tak selesa dan sakit. Jadi biasa saya akan sarankan untuk buat buang ataupun bakar guna tetemi, ataupun boleh guna laser atau krioterapi, sebab kita kena buang semua dengan akar-akar dia sekali. Kalau tak, kalau buang yang atas ni, dia akan tumbuh balik. Dia boleh tumbuh. Sebab tu dia kena buang sampai akar dia buang semua, ya. Wallahualam.